Hai, Assalamualaikum. Hari ni saya nak buat kuih ketayam. Okey, ini bahan-bahan dia. Okey, yang paling penting yang membuatkan dia sedap ialah daun pandan. Okey, kita akan pakai sikit je bahan-bahan dia. Kita ada tepung gandum, tepung ubi, minyak masak, telur, warna hijau dan juga garam. Okey, mula-mula saya akan blend dulu kita punya daun pandan ni. Kita guntingkan daun pandan kita ni. Saya dah basuh bersih ya. Saya akan campurkan dia. Saya akan guna blender ya. Letak air pandan. Air pandan ni saya masuk satu cawan setengah. Air biasa satu cawan. Telur satu biji. Saya masukkan minyak masak dua sudu. Satu cawan. Okey, dua cawan tepung gandum. Okey, tepung ubi satu sudu besar. Okay, kita keluarkan dia daripada kita punya blender. Okey, tepung kita dah siap. Jadi kita akan rehatkan dia selama 10 hingga 15 minit. Lepas tu baru kita akan buat kuih kita. Okey, kita nak start buat kuih ketayam. Thank you.
Tengok. Ini bahagian belakang dia. Bahagian depan dia. So nice. Okay, kita masukkan inti. Inti ni kita dah buat dulu sebelum ni, ada video. Okay, kita letak suka-suka inti kita. Okay, lepas tu kita kuih. Petayam. Kuih gulung. Yeah.